的文化小词典啊，跟汉会的单词拉人啊，一努古姆萨里亚姆拉达那那，古伊就古努古姆里贵个，一不勒金盖里乌吉个，那努特姆古勒卡尼乌吉，特姆勒卡尼个，特姆古勒卡尼个马基古嘎嘎尼，哇，那个伊瓦嘿啊，三达姆吉嘛杜巴卡尼，啊伊三达姆哈伊特姆巴古勒，那努米苏卡尼个，那努伊波埃达。并个叫努古文基斯。土木吧，遐个乌托卡瓦什么哈？乌托卡瓦是印尼西列克列克，跟咱土木吧，五月六月，蛮厉害些个。水因为水会那个还没有洪水爆发之前的嘛，我们两个朋友吧嘞。这一段我大概我在土板搞我些个，我们不是上面有留下留吗？马马巴瑞马瑞，那侬谁人个也得讲，给什么啥伊波山布鲁萨里家哈，温哈都侬和拉曼那本那个，阿那是本那个呀，这个是自由本那个呀，哪里比有比？我巴罗哇，我们可等那个呀，马刚才我都手指不说个，因木板。我那侬改路途阿浪没有自由行动的，一定是部落，那是共有财产。阿浪在上的是，寡人改路途阿浪，我都是无赖，我都没有，就是一户嘛，硬币十把，阿米那赌把，唔晓得没会，米少黑了个跟赌把路途了，赌把路途了，赌把大烟，有一种比较黑的那个哦，那个是阿那房屋什么一类，阿那乌浪金什么一类。Mani, anak terakhir mahu ilui, lo saya nak terbaku. Nenu imak saya kini musa terkenal musa mukayan lo, si mukayan dekora, tu cermin de, saya cermin pay. Musa kora, ini susah ya pak ya ya ka, lai musa, lai sening musa lah, musa, musa panga, hentan kongco lah, imak mucing tu pak, imak temara, imak panga, lo musa lama mabit ke utara lo, sasan temuba terlo, mabit ke alir rumah tersuhan lah.No, kuara tenuban ha ulah selaga. Sekarang na siap siap sekarang ikut tahu ibu han ha siap ro langan ha sejuk sejuk kuara ulah. Sejuk kuara ulah ro alang deh untuk alang yang jangan hawa. Boleh so tak pergi. Ni sendiri pergi. Wasna kialu mahata ini susah lega. Ini na sih lah. Ini na sih ni lah. Toko wana kialu tetap muka ki. Tapi saya fasih sih, tidak ada orang yang tidak pergi. Tidak ada orang yang tidak pergi. Musa kuara. Ah, nanu sejuk na ulah lega. Banyak. Banyak.Bila orang nak muka kan, ni orang alian tu. Bapa anak balai kan, sih tahu sulai. Ikan sangat dia. Bila ni orang tak cuma ni, anak pendua luah. Dia tengok anak payat. Mungkin saya nak orang payat mai mina kan. Sayang be ni orang utuh be ni orang sayang dia. Jangan nak hanya nerin han sangat san lah. Jangan nak tinduk nado nado sebab nasu kuara. Ima susah kini tapi yo pun tan mah. Kuinga keluar dah tapi tapi. Asyik bulu tapi kuara lahir ini cipin abepi.Anu, bi anak pun utus sulit kepayat, payat, payat udah lega. Anu, anak tap mahap lah, thailand anak lega. Kita akan nasional asal. Anu, maki kita udah lega. Rana, bubu lah, bubu tengmau, siukun lah, muiyau, ifu, ifu ikut, tidak sukan sukan jenis, tidak sukan jenis. Oh, utuh pun utuh kara, utuh, utuh. Tama ada pun lah, da, zong, xiao, hupan, hai, kumpin lah.中间的，这边还还有那个，那伙伴打人啊！我们几股过来那个，弄死他那个，吃干了，吃干无补了。哎，这过来，马上那个，那吃干啥了？伙伴还啥了？修工的，那这边还修工的，马上，马上忙着练那个，马上忙着练那个，他困那个，那他妈咪个，他妈咪是他妈呢，是他妈，那个啥，我心头没把呀，是集体性的，他阿拉没啥。